maut bencana terbesar, ya, maut bencana terbesar. Setelah memahami keterangan di atas yang dengan benar, maka ketahuilah bahawa maut adalah peristiwa paling dahsyat. Ya, apabila kita memahami tentang sakratul maut, maka ketahuilah bahawa maut adalah sesuatu bencana yang paling besar. Mungkin hidup kita ada bencana kemiskinan, mungkin hidup kita ada bencana COVID, mungkin hidup kita ada bencana macam-macam lah, ya. Tetapi bencana yang paling besar dalam kehidupan manusia yang dipanggil sebagai maut, iaitu sebuah kematian. Dia paling dahsyat, kejadian yang paling mengerikan. Ya, kenapa mengerikan? Sebab benda tu adalah penutup segalanya. Bahawa kematian dan maut adalah penutup segalanya. Dan kemudian disebut juga sebagai sebuah piala yang rasanya paling dibenci dan tidak disukai. Bagilah anugerah apa pun kepada kita, ya, anugerah yang namanya maut, maka kita memang tak nak terima. Bagilah hadiah apa pun yang bernama maut, kita memang tak nak terima. Kerana apa? Kerana dialah pembinasa yang memutuskan segala kelazatan. Baik, dalam beberapa hadis Nabi SAW, Nabi menyatakan bahawa untuk hidup kita ini ingat kepada Allah. Maka ingatkanlah satu benda yang memutus segala kelazatan. Apa maksud memutus segala kelazatan? Iaitu mati. Bila kita ingat kepada mati, maka kita ada pasangan hidup pun habis, tak guna. Kalau kita tak guna dengan cara baik. Bila kita ingat kepada mati, kita ada kereta besar banyak sekalipun, kita bila mati, kita tinggal. Tapi dengan syaratlah kalau waktu hidup kita guna dengan baik. Kemudian bila kita ingat pada mati, harta kekayaan kalau penuh dengan kesombongan sekalipun, kita akan mati macam tu je, maka kita dikuburkan hanya dengan 3 lapisan atau 5 lapisan kain kafan, ya, yang tu saja. Harta-harta kita tak bawa. Maka mati, indahnya kehidupan seorang manusia apabila manusia itu sentiasa mengingati mati, kerana mati adalah memutus segala kelazatan. Kemudian menjadi pemenggal segala kesenangan. Ya, sebab tu di atas muka bumi Allah, istilah rehat ni sebenarnya tak ada. Atas muka bumi Allah, istilah rehat tak ada. Sebab Nabi SAW pernah sebut dalam hadis bahawa sesungguhnya mati adalah satu istirahat yang sangat panjang. Waktu di dunia ni kita buat sedaya upaya, kita buat sebanyak-banyaknya amal, apa sahajalah. Ambil dunia ini untuk kepentingan akhirat. Bukan ambil dunia untuk kepentingan dunia, bukan. Kita ambil dunia untuk kepentingan akhirat. Maka insya-Allah dunia akan memberi segala macam ruang untuk kita dapat kepentingan akhirat. Jika ada suatu perkara yang memutus seluruh ruas-ruas tulang-tulangmu, memisahkan seluruh anggota tubuhmu, dan menghancur seluruh sendi-sendimu, maka itu adalah maut. Satu ayat yang menunjukkan bahawa bila maut, maka ruas tulang tak boleh pakai lagi dah. Out. Ya, ada anggota badan semua tak guna lagi dah. Dan ada sendi, kita ni ada 360 sendi ni pun tak boleh pakai juga. Maka itu adalah maut, dan dia merupakan satu bencana yang sangat besar, yang sangat dahsyat, dan pada hari terjadinya adalah pada hari yang paling hebat, ya. Hari di mana manusia berada pada saat yang terakhir di atas muka bumi Allah yang dipinjamkan ni. Kita tahu seluruh manusia, kita selalu sebut dalam pertemuan kita bahawa dunia ini, itu kena ingat ya, dunia ini bukan tempat tinggal. Dunia ini adalah tempat kita meninggal, sedang akhirat adalah tempat kita kekal. Sebab itu setiap orang yang bila bangun tidur, dia tidak
tidak meninggalkan bacaan doa yang diajar oleh Nabi SAW. Nabi mengingatkan kita apabila bangun tidur, maka bacalah alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ya, segala puji bagi Allah, yakni Tuhan yang menghidupkan kami setelah kami mati, yakni waktu tidur kami, agar kami tahu bahawa kepada mulah tempat kami kembali. Ini doa kita ketika bangun tidur, mengingatkan bahawa kematian adalah sebuah keberuntungan untuk kita melakukan kebaikan. Ulama menggambarkan kepada kita bahawa kehidupan pada setiap waktu dan setiap saat ini, dia ni kita kena buat dua perkara. Ya, bila dapat saja umur yang baru, maka kita kena buat dua perkara. Yang pertama, istighfar dan minta ampun pada Allah Ta'ala. Selagi ada umur, maka tak boleh tinggal dalam hidup kita istighfar dan minta ampun kepada Allah Ta'ala. Yang kedua, berusaha sedaya mungkin untuk mentaati atau mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, insya-Allah. Baik.